Kumpau magay I have mamay. To say, come, come. Lapas Kumpau. Ay, tara ka di ka mga gambar. Ikay na buli. Agayo ka. Agayo ka. Alala, putut. Oh. Enggak makan dan. Mai. Kurah-kurah, kalian tidak menggang, menggunalah. Rang. Oh, no. Aku kena kawalan. Jadi sedak. Enggan diri ya? Sedak godam sedak. Sedak. Nawa gua. Ini dia Jinggu Korea. Nah, kaya nga bulat nga di bena. Rapa-rapa jay. Kumpau. Sarelem kan nak sawit. Minuran ni sarare. Ya. Seperti warung selo nih.